Duta Besar Ireland ke Malaysia, Orla Tuni, sudah datang hari tiga untuk tarik bersermai program nemuai berjalan ke penguat tiga hari ke Kuching. Berantai Orla berpadang bilun antarabangsa Kuching pukul 4 lemai disambut Chairman Komiti Direktur Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS Tan Sri Dato' Sri Panglima Sulong Majerai dengan Mandal Chancellor UNIMAS Prof. Dr. Ahmad Hatta Rasid. Hari 4 ia dekat Ngulu Awam bergulai dengan Menteri Pelajar, Innovation dengan Pemansang Pengelandiak Sarawak Dato' Sri Roland Sagahwiin di Menara LCDA lalu udahnya ia nemuai dengan Museum Sejarah Rampak Menua di Taman Budaya Kuching. Nangkanya Orla dekat ngatur program Nemuai Gawa ngagai UNIMAS di Kota Samarahan. Kena hari 5 tusun berjalaya diterus ke engau pengawak Ngulu Awam bergulai ngau Direktur Yayasan Sarawak Marsal Abang Rosli di bangunan Yayasan Sarawak Wisma Adnan pukul 9.30 pagi.